Alhamdulillah, syukur pada Allah yang telah memberikan kita dapat berhimpun dalam masjid yang penuh rahmat dan berkat ini. Wa hadzal masjid alladhi ussisa 'ala at-taqwa huwa alladhi yabqa wa huwa alladhi yadum wa huwa alladhi yakunu bi'tiyadihi ar-rif'a fi ad-dunya wal akhirah. Masjid yang dibina atas dasar takwa, inilah masjid yang akan kekal, inilah masjid yang akan bermanfaat dan masjid yang akan selamanya memberi kebaikan untuk kita semua. ومسجد يكون بهذا الوصف يكون الله سبحانه وتعالى قد تقبل من كل من كان له مشاركة فيه سواء كان من حيث بنائه أو من حيث عمارته التي يكون بالمصلين وبالذاكرين وبالمصلين على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Masjid yang seumpama ini yang telah dipesankan oleh Allah Subhanahu wa taala, di mana masjid ini akan dimakmurkan dengan amal-amal taat dan juga pada majlis-majlis seperti apa yang kita adakan ini, dan mungkin juga yang datangkan kasih sayang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka pasti sekali akan memberi manfaat pada semua kita dan sekalian muslimin. Wa khudhul bishara min sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Dan telah kita dengarkan akan berita gembira daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man qada ila al-masjid aw raha a'adda Allah lahu nuzulan kullama qada aw raha. Sesiapa yang pergi pagi-pagi hari ke masjid atau pada petang-petangnya, maka dia senantiasa akan mendapatkan rahmat dari Allah taala. Wa hadha an-nuzul yakunu lahu ta'jilun fi dunya بأن يكرم الله سبحانه وتعالى من ارتاد المسجد بالبركة في حياته وبالبركة في أولاده وبالبركة في رزقه وبالبركة في صحته. Dan apabila seseorang itu sentiasa mendekatkan diri pada masjid rumah Allah ini, pasti sekali akan Allah Taala berkatkan dalam segala urusan dunianya, dalam rezekinya, dalam kesehatannya, dalam keluarganya, dalam segala-galanya. وله من الله سبحانه وتعالى شهادة بأن الإيمان قد عمر به قلبه. Bagi dia akan mendapat penyaksian daripada Allah akan keimanan yang ada dalam hatinya. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله. Allah Taala telah berfirman, sehanya senya orang yang memakmurkan masjid rumah adalah mereka yang memakmurkan masjid, mereka adalah orang-orang yang beriman kepada Allah. والمؤمنون والمؤمنات والصالحون والصالحات الله سبحانه وتعالى يسعدهم في الدنيا ويسعدهم في الآخرة. Begitulah orang yang beriman ini, dialah itulah orang yang memakmurkan masjid. Mereka adalah orang-orang yang solehin dan solehat, lelaki dan perempuan, mukminin dan mukminat, yang lelaki dan perempuan. Mereka ini semua disaksikan Allah Taala keimanan mereka dunia sampai ke akhirat. واسمعوا البشارة من ربكم سبحانه وتعالى في قرآنه. Dan dengarlah bahwa Allah Subhanahu wa taala mendengarkan sekalian apa yang dimohonkan. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى فلنحيينه حياة طيبة أي في الدنيا ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Dan begitulah Allah Ta'ala firmankan bahawa sesiapa yang beramal soleh daripada lelaki dan perempuan, maka akan kami berikan mereka kehidupan dalam dunia dan kehidupan di hari akhirat yang lebih baik daripada apa yang mereka dapatkan di dunia. فَنَحْنُ فِي رَوْحٍ وَرَاحَةٍ وحضور واستراحة نعمة الإسلام أعلى نعمة حلت بسحر.
Ini sekarang kita berada dalam tempat yang kita berada tenang fikiran kita. Dalam keadaan kita berehat. Sungguh agama Islam ini agama nikmat yang sangat besar Allah Ta'ala kurniakan kepada kita. Washhad nafsak wa anta tartadul masjid. Washhad nafsak wa anta tadhkurullah subhanahu wa ta'ala fi baytin min biyutih. كيف يكون قلبك قد استنار؟ كيف يكون قلبك قد استضاء؟ كيف يكون قلبك قد اطمأن بشاهد كلام المولى سبحانه وتعالى الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Saksikanlah bagaimana anda sekalian duduk dalam masjid ini. Di mana Allah Ta'ala kurniakanlah ketenangan jiwa, ketenangan fikiran. Allah SWT memberikan anda sekalian dalam keadaan yang begitu baik. Kenapa? Kerana begitulah orang-orang yang beriman. Allah SWT berikan kepada mereka yang ingat pada Allah, berzikir pada Allah. Seperti mana yang anda lakukan adalah merupakan daripada janji Allah. Orang-orang yang berzikir itu adalah hati-hati mereka, tenang mereka, jiwa mereka. كلما خطوت إلى المسجد خطوة وكلما سرت بسيارتك إلى المسجد دورة لعجلتها فإن الله سبحانه وتعالى يكتب لك حسنة ويمحو عنك سيئة ويرفع لك عنده سبحانه وتعالى درجة. Setiap kali anda melangkah ke masjid ataupun roda kereta anda yang berpusing ataupun motor anda yang berpusing, semuanya itu ditulis oleh Allah. Setiap satu langkah itu diberikan, diampunkan satu dosa dan diberikan satu pahala dan diangkatkan satu darjat. Hada fi dunya amma fil akhirah fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. تكون في يوم الآخرة وقد نسيت كل الأعمال التي قدمتها وكل الخطوات التي خطوتها إلى المسجد وكل الصلوات التي صليتها وكل الذكر الذي ذكرته لأنك لا تستوعبه في الدنيا. ما ترى يوم القيامة إلا وهذه أمامك أنوار. ما ترى يوم القيامة إلا وهذه أمامك مما يمكن أن يكون لك بها قرة أعين. فرح عظيم كبير تجده عند الله سبحانه وتعالى وأنت لا تعرف ماذا أعد الله لك ولا تقدر ماذا أكرمت به لأنه كله في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى. Ini yang kita dengarkan daripada pahala apa yang kita dengarkan sekarang ini. Tetapi nanti apabila kita di hari akhirat, sebenarnya kita pun sudah lupa apa yang telah kita amalkan daripada solat, daripada zikir, daripada selawat dan sebagainya. Tetapi Allah SWT tidak lupa. Bahkan Allah Ta'ala memberikan ganjaran yang berlipat kali ganda, yang luar biasa, yang kita tak terfikir begitu besarnya daripada pahala-pahala amal dan ibadat yang kita kerjakan di dunia. Pada saat itulah masa kita melihatkan apa yang dijanjikan oleh Allah Ta'ala, bahawa Allah Ta'ala telah firmankan akan kami balaskan pada mereka di akhirat yang telah ditutupkan atau yang telah disembunyikan bagi mereka. Pada hari akhirat itulah manusia yang beriman akan terkejut dengan melihatkan begitu besar sekali ganjaran Allah Ta'ala kepada sekalian amalan-amalan soleh kita semasa di dunia. Allahul ladzi khalaqana wallahul ladzi awjadana wallahul ladzi hadana wallahul ladzi a'tana wallahul ladzi kasana wallahul ladzi at'amana wallahul ladzi akramana huwa rabbuna subhanahu wa ta'ala iyyahu na'bud wa iyyahu nasta'in. فضله مدرار بالليل والنهار عطاؤه جم لا يحصى نعمه لا تستقصى. قال عز وجل وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. وقال عز وجل وما بكم من نعمة فمن الله فهو الله المنعم وهو الله المتفضل وهو المولى سبحانه وتعالى الذي أعطانا قبل أن نسأل
وتفضل علينا سبحانه وتعالى قبل أن نتأهل للتكليف. ذلك فضل من الله، ذلك عطاء من الله، ذلك هبة من الله سبحانه وتعالى. Ya tuan-tuan dan puan-puan, Allah dialah yang menjadikan kita. Dialah yang memberi hidayah kepada kita. Dialah yang memberikan kita nikmat. Dialah yang memberikan kita apa sahaja yang kita miliki dalam dunia ini. Sungguh nikmat Allah tak dapat dihitung dan dikira. Begitulah Allah Ta'ala telah firmankan, kalau kamu nak menghitung nikmat Allah, pasti kamu tidak akan dapat menghitungnya satu persatu. Tetapi dalam semua nikmat itu, daripada nikmat dunia dan juga nikmat ibadat kita pada Allah, itu semua datang daripada Allah. Tapi sebaliknya, Allah Ta'ala pula memberikan kita ganjaran pahala-pahalanya. Inilah menunjukkan hadiah-hadiah Allah kepada kita orang beriman. Setelah dijadikan kita, diberikan kita petunjuk, diberikan kita hidayah untuk beribadat, dan diberikan kita pahala dan ganjaran di yaumul akhirat kelak. Sungguh Allah Ta'ala sangat baik dan begitu murah kepada kita. Hadakallahu lil-Islam, hadakallahu lil-tiba' sayyidil anam, هداك الله لأن تكون من خير أمة أخرجت للناس، كنتم خير أمة أخرجت للناس. هذه الخيرية التي أعطاك الله إياها، وهذه المنن التي تفضل بها المولى عليك، هذه لا يمكن أن يكون لك بها شكر تستطيع أن تؤدي شكرها، لكن أن تقول الحمد لله الذي هدانا للإسلام، الحمد لله الذي هدانا للإيمان، الحمد لله الذي جعلنا من أمة سيد الأنام صلى الله عليه وسلم، بشرى لنا معشر الإسلام، إن لنا من العناية ركنا غير منهدم. لما دعا الله داعينا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم. Beruntunglah tuan-tuan dan puan-puan, sangat beruntung kerana Allah Ta'ala memberikan hidayah kepada kita semua. Dan setelah diberikan kita hidayah, kita dapat muamal ibadat juga dengan hidayah Allah Ta'ala. Dan kemudian Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan ganjaran pula kepada kita di yaumul akhirat. Ini semua tak lain tak bukan adalah kerana keberkahan baginda Nabi kita Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Untunglah tuan-tuan dan puan-puan, bertuahlah tuan-tuan dan puan-puan, kerana Allah Ta'ala telah menjadikan kita khairul ummah, sebaik-baik umat, bukan kerana kita yang baik, tetapi kerana penghulu kita Nabi kita Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Beruntunglah tuan-tuan dan puan-puan kerana kita dapat menjadi umat Nabi yang dimuliakan Allah, yang dikasihi oleh Allah Ta'ala. Dengan kerana adanya Nabi yang mulia yang dikasihi Allah, inilah kita mendapat begitu besar sekali nikmat-nikmat yang dikurniakan Allah daripada taufik dan hidayahnya. Dan apabila kita mengucapkan alhamdulillah ala ni'matil iman wa ala ni'matil Islam, bila kita mengatakan segala puji bagi Allah atas nikmat iman, nikmat Islam, itu juga adalah hadiah Allah Ta'ala kepada kita, kerana kita dapat mengucapkan pujian kepada Allah, dan itu juga adalah hadiah Allah kepada kita. Masya Allah, begitulah beruntungnya kita daripada umat Nabi Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nahnu su'ada fid dunya wa su'ada fil akhirah insyaAllah. ولذا الله سبحانه وتعالى جعل هذه الدنيا لنا نكون فيها نطيعه سبحانه وتعالى، ويكون هذا اختبار وامتحان لنا. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. فنحن في هذه الدنيا ننظر إلى ما كلفنا به، كلفنا بكل شيء يكون لنا به فائدة ويكون لنا به مزيد الفائدة والعائدة في الدنيا والآخرة، ومنعنا من كل ما لا يناسب حياتنا الصحيحة. ولذا وصفنا المولى سبحانه وتعالى حين قال يحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، هذه أمة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الله سبحانه وتعالى apabila memberikan sedikit cubaan kepada kita maupun percubaan kesusahan, kesakitan atau sebagainya,
dan memerintahkan kepada kita kewajipan-kewajipan agama daripada perintah ibadat dan taat kepada Allah SWT. Ini adalah merupakan sebagai Allah Taala nak melihat sejauh manakah kebenaran iman kita kepada Allah Taala. Maka dengan sebab itulah di sini, apabila kita dalam menghadapi segala pancaroba hidup, janganlah kita kalah dengan apa yang berlaku. Bahkan kita selalu ingat bahawa dialah Allah Taala nak mencubai kita, sebagaimana dalam ayat yang dibacakan tadi, Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan mati dan hidup itu untuk nak mencuba kepada kita, untuk melihat siapakah orang yang terpaling baik amalannya. Bukan terpaling banyak harta bendanya, tapi yang terpaling baik amalannya. Maka begitulah Allah SWT dengan cubanya sedikit ini dalam hidup dunia ini, Allah Taala juga memberikan kita petunjuk hidupnya cara yang terbaik, di mana Allah menghalalkan kepada kita segala yang baik-baik tayyibat, dan Allah Taala mengharamkan kepada kita segala yang khabais, yang buruk-buruk. Bukan kerana apa? Kerana untuk kebaikan kita sendiri. Jadi begitulah Allah Taala yang penuh kasih sayang kepada kita. أنت في هذه الدنيا أنت مميز، مميز بأن الله سبحانه وتعالى قد اصطفاك، ومميز بأن الله قد اختارك أن تكون مسلم. ومسلم معناه أن تستسلم لله عز وجل، وهو قد رسم لك الطريق القويم. هذا الطريق القويم الذي أنت عليه إذا كنت مستمسكا برسالة النبي محمد، إذا كنت متبعا للنبي محمد، هذا الطريق هو الطريق القويم. تسأل من الله عز وجل أن يقيمك عليه، ألا يخرجك منه. في كل صلاة تسأل الله عددا من المرات، الحمد لله رب العالمين، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. هذا الصراط المستقيم هو طريق النبي محمد، طريق سيدنا النبي محمد، وهو طريق قويم. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل. اتبع طريق النبي محمد، اسلك طريق النبي محمد، تسعد في الدنيا وفي الآخرة. Kita semua dipilih oleh Allah Subhanahu Taala untuk menjadi umat yang mulia daripada umat Nabi Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kemuliaan kita bukan kerana kita, tapi kemuliaan kita kerana kita daripada umat baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi bilakah kita sebenarnya menjadi kemuliaan di sisi Allah Taala? Apabila kita mengikuti akan apa yang dibawa petunjuk Nabi kita Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah Subhanahu Wa Taala telah memerintahkan kita dalam setiap hari kita mengerjakan solat. Kita tak boleh, tak sah sembahyang kita kalau tidak membaca daripada surah Al-Fatihah. Dalam surah Al-Fatihah yang kita bacakan, kita mohon kepada Allah, ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Tapi siapakah jalan lurus itu? Itulah jalan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jalan Rasul, pengarangannya, sifatnya, akhlaknya dan juga sekalian petunjuk yang dibawahnya. Begitulah Nabi kita telah diperintahkan oleh Allah Ta'ala berfirman di dalam ayatnya, inna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, inilah dia jalan aku, jalan yang lurus, maka ikutlah dia. Maka dengan itu muslimin sekalian, marilah sama-sama kita meletakkan akan azam kita untuk sama-sama kita mengikuti akan ajaran baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan itu barulah kita menjadi umat yang mulia dan umat yang dikasihi oleh Allah Ta'ala. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Wahai orang beriman, hendaklah kamu bertakwa pada Allah dengan sebenar-benar takwa, dan janganlah kamu mati melainkan sebagai seorang muslim. تلتقون في المسجد فيكون هذه تكون هذه التقوى عصام لكم، تكون هذه التقوى مودة بينكم، تكون هذه التقوى أخوة بينكم، تصفون في صف واحد يفرح الله سبحانه وتعالى منكم، تقيمون أقدامكم خشعا لله سبحانه وتعالى، فتكونون من المفلحين. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. هذا الخشوع في الصلاة، هذا الحضور إلى المسجد في الصلاة، هذا قرب إلى الله،
هذا حالة لك مع الله سبحانه وتعالى، هذه الحالة هي سر بينك وبين المولى عز وجل، يكون هذا السر بينك وبين الله بالحضور في الصلاة والمحافظة على الصلاة، وهو عز وجل قد قال لك بوحيه إلى نبيه محمد صلى الله عليه وسلم: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, kita berada dalam rumah Allah ini, kita mendapatkan apakah dia ganjaran-ganjarannya disediakan oleh Allah Taala. Sebenarnya kita dalam masjid ini, dalam kita beramai-ramai, kita sebenarnya merapatkan ukhuwah, persaudaraan kita. Kita dapat tambahkan kasih sayang antara sesama kita, dan ini akan menggembirakan Allah Subhanahu wa taala melihat kepada hamba-Nya daripada umat Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya apa yang kita nak namakan khusyuk dalam solat ialah ketenangan dalam hati kita. Dan sekarang kita berada dalam rumah Allah ini, kita khusyuk dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak menyebut melainkan nama Allah dan memuji pada Allah dan juga berselawat atau baginda Nabi. Dengan keadaan kita berada di sini, kita telah meletakkan satu hubungan antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Hubungan inilah yang diperlukan, kerana hubungan inilah yang akan merapatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitulah dia di dalam solat kita. Kita memohon kepada Allah taala supaya kita khusyuk, maka kita dapatkan khusyuk itu dengan kita dapatkan perhubungan dengan Allah taala. كل الاعمال التي كلف الله المسلمين بها وجاءت وحيا من الله سبحانه وتعالى، جاءت بواسطة جبريل عليه السلام، إلا الصلاة. الصلاة هذه جاءت مباشرة من الله إلى النبي محمد، ولذا كان النبي صلى الله عليه وسلم حبيبنا جميعا وسيدنا جميعا ومحبوبنا جميعا. كان أحسن شيء عنده وقرة عين له وراحة قلبه وفؤاده الصلاة. قال: وجعلت قرة عيني في الصلاة. وقال صلى الله عليه وسلم: أرحنا بها يا بلال. وكان إذا حزبه أمر، أي أحزنه أمر، فزع إلى الصلاة، فيزول العناء ويزول التعب، لأن المخاطبة من الله سبحانه وتعالى يكون لها الأثر الكبير، يكون لها النور الوفير، يكون التجرد من ما يعلق من البشرية بالقلوب يتحلل، ويكون المولى سبحانه وتعالى قد تجلى. وتجلى الله عند طول السيدتين وعلي بن الحسين كل ليلة 1000 ركعة، مسبلا من كل عين دمعة من بعد دمعة. ثم ذي النورين صلى 2 ركعتين بختمتين. وتجلى الله جلا عند طول السيدتين، كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. هكذا كان حالهم، هذه هي راحتهم، هذه هي سعادتهم، وهي متاحة لكل مسلم ومتاحة لكل مسلمة. انصب قدميك، احسن الوضوء قبلها، توجه إلى الله سبحانه وتعالى بصدقية، توجه إلى الله بإخلاص وحسن طوية، تجد ما لا يمكن أن يخطر على بالك. يا تهتنا بابا رحمكم الله. صلاة ini adalah merupakan ketenangan jiwa dan merasakan kegembiraan, sehingga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah mengatakan: qurratu aini fi shalah, kesejukan kedua mataku di dalam solat. Dengan solat itu merasakan ketenangan dan kesenangan, sehingga baginda apabila nak masuk waktu solat, baginda menyuruh Sayyidina Bilal: arihna, arihna ya Bilal, makna tenangkanlah kami, tenangkanlah kami wahai Bilal, dengan azan, dengan solat. Begitulah solat ini membawa kepada kita ketenangan, dan begitulah para sahabat-sahabat dan juga para orang solehin, mereka apabila solat, mereka tidak ingat yang lain melainkan hanya pada Allah, dan mereka rasa sungguh sedap dan enak sekali dalam solat mereka. Kalau mereka sujud dengan air mata yang mengalir, seolah-olah tidak mau berhenti daripada solat mereka. Begitulah muslimin rahimakumullah. Sebenarnya solat hari ini kita perlu hidupkan dengan apa yang telah dilakukan oleh baginda Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, supaya kita dapat rasakan kemanisan dan kekhusyukan dan ketenangan dan kelazatan di dalam solat kita, insya-Allah.
رب اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا. رب اجعلنا مقيمين الصلاة ومن ذرياتنا. ربنا وتقبل دعانا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. رب اغفر لنا ولوالدينا وارحمنا وارحم والدينا. وبارك في الحاضرين. وبارك في أبنائهم وبناتهم وزوجاتهم. وألف بين قلوبهم. وارحمهم رحمة من عندك. وحقق لهم مطالبهم. واقضي حوائجهم. واشفي مرضاهم. وعافي مبتلاهم. وارحم أمواتهم. وبارك في أبنائهم وبناتهم. يا أرحم الراحمين. وفينا وفيكم وفي المسلمين. واغفر لمن أسس هذا المسجد. السلطان حسين. واغفر اللهم لمن صلى في هذا المسجد. ومن أم في هذا المسجد. ومن خطب في هذا المسجد. ومن ذكر الله في هذا المسجد. ومن صلى على النبي في هذا المسجد. ومن مدح النبي في هذا المسجد. ارفع بها المقامات. واعلي بها الأحوال يا رب البريات. وأقر عيوننا بها يوم نلقاك. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. جزاك الله خير.